Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan lagi sekali cara nak buat e-hadir menggunakan Data Studio. Okey, cara pada kali ini tak banyak berubah dengan sebelum ni. Cuma untuk kali ini saya ada tambah tapak sehingga bulan Disember. Sekiranya kita perlu PDPR sehingga Disember. Okey. Muka depan Data Studio ialah kedatangan murid pada hari semasa. Pada muka surat hingga muka surat 8 adalah kedatangan murid mengikut bulan, iaitu dari bulan Januari hingga Disember. Dan di setiap muka surat tu saya ada tulis keseluruhan untuk bulan Jun dan peratus keseluruhan untuk bulan tersebutlah. Pada muka surat 9 dan 10 merupakan jumlah bagi semua bulan, iaitu bulan Jun hingga Disember, di mana muka surat 9 Jun hingga September dan muka surat 10 Oktober hingga Disember. Okey. Apa yang cikgu perlu buat ialah yang pertama, klik link yang saya berikan untuk copy Google Sheet. Okey. Sebelum cikgu copy, pastikan cikgu berada pada email yang cikgu nak save Google Sheet ini. Macam saya sekarang ni, saya tengah guna email yang keluar ialah akaun personal saya, dan saya nak Google Sheet ni di copy dalam akaun MOE. Jadi saya akan sign in akaun MOE saya dan akan keluar tab baru. So tab baru ni menunjukkan yang saya dah berada di email MOE saya. Okey, bila kita dah berada di email yang kita nak copy Google Sheet tu, kita hanya perlu tekan file dan make a copy. Okey, saya ulang lagi sekali, hanya file dan make a copy. Cikgu tak perlu nak send request pada saya, sebab bila cikgu send request tu, saya tak dapat nak proof. Benda ni saya share dengan orang lain juga. Jadi cuma apa yang cikgu perlu buat untuk copy Google Sheet ni, hanya tekan file, make a copy. Okey, dan dia akan keluar tab copy document. Cikgu namakanlah tab copy document ni, macam saya akan tukar e-hadir 4 topaz. Okay, saya renamekan kepada e-hadir 4 dan okey. So bila dia akan buka tab baru, bermaksud Google Sheet ni memang dah ada dekat dalam email cikgu, email yang cikgu dah tukar tadi. Okey, daripada Google Sheet ni lah baru cikgu edit untuk masukkan nama murid kelas cikgu. Dalam Google Sheet ni ada beberapa tab. Tab search cikgu jangan usik. Lepas tu ada tab bulan, iaitu Jun sampai Disember, serta tab untuk total. Apa yang cikgu perlu buat ialah pada tab bulan Jun, okey, dekat sini cikgu masukkan nama murid cikgu yang cikgu nak isi. Copy paste nama murid kelas, cikgu buka file Excel cikgu dan select nama murid cikgu kelas, nama murid kelas cikgu tu, select all, control C dan control V pada Google Sheet. So akan keluar nama seperti yang terpapar sekarang lah. Jadi bila cikgu dah letak nama tu dekat Jun, secara automatik nama tu akan berada dekat semua bulan sehinggalah ke total. Nama murid akan ada lengkap semuanya. Bila siap copy paste, ada lebihan kotak pada bahagian bawah. Kita cikgu perlu delete lah. Jadi cikgu klik pada nombor yang kotak yang tak digunakan, klik kanan, klik macam biasa. Lepas tu cikgu tekan shift pada keyboard dan klik kotak yang terakhir. So dia akan auto select semua, dan pada mouse klik kanan, delete rows. So semua ni cikgu kena ulang sehinggalah bahagian total. Semua kolom yang berlebihan dekat bahagian nama murid cikgu tu perlu dibuang.
apa yang buat sekiranya kotak yang saya berikan tu tidak mencukupi. Maksudnya murid cikgu terlalu ramai. Jadi apa yang cikgu boleh buat? Cikgu nampak ada ad dekat situ. So ada nombor 1000. Okey, katakanlah murid cikgu yang tak cukup 5 orang. Jadi cikgu pun tambah kotak 5 orang. So tulis 5 tekan add. So secara automatik kotak itu akan bertambahlah. Cumanya pada bahagian tarikh ni cikgu perlu pastikan formula seperti yang ditunjukkan, yang bila saya klik dekat B34 tu ada formula. Formula tu mesti bahagian kotak putih yang kita tambah tu dekat nama tu semuanya ada formula tu. Jadi macam mana cara kita nak pastikan bahagian kotak putih yang kita tambah tadi ada formula? Cikgu hanya klik pada bahagian kotak di atasnya yang ada formula, iaitu B34, dan drag ke bawah. Bila cikgu dah drag ke bawah, okey, semuanya cikgu boleh drag lah sampai ke tarikh yang terakhir. Okey, untuk bahagian Jun buat benda yang sama. Untuk keseluruhan Jun, cikgu drag daripada Jun sahaja, drag sampai ke bawah. Dan untuk sebelah dia, peratus Jun tu, cikgu kena drag dari atas ke bawah. Cikgu tak boleh drag dari Jun tu ke tepi ke kanan kerana nanti formulanya berbeza. So cikgu nak drag mesti dari kolom yang sama, Jun, peratus Jun ke bawah. Okey, dan saya nak delete yang ini sebab saya tak guna. Macam kita nak ubah tarikh. Okey, macam kelas 4 topas, saya ada pada 16 hari bulan 6 dan 17 hari bulan 6 dan serta 18 hari bulan 6, iaitu hari Rabu, hari Khamis, hari Jumaat. Jadi saya hanya perlu drag sahaja tarikhnya 16, 17 dan 18. Lepas tu saya ada lagi hari Khamis berikutnya sampai habis bulan 6. So saya akan ubah tarikh. Macam mana kita nak ubah tarikh? Kita double click lah. Okay, untuk next class adalah 23 hari bulan. Kita perhatikan petak tarikh ni memang tak cukup. Jadi saya perlu tambah. So apa yang saya buat? Saya highlightkan satu rule tu dan saya insert to the left. Okay. Bila kita nak insert petak baru, jangan insert dekat bersebelahan dengan petak Jun ataupun Julai apa semua. Apa yang saya sarankan ialah cikgu ambil, bila nak insert tarikh baru tu, cikgu klik di antara kolom B dengan kolom G. So di antara tu cikgu boleh insert lah. Kalau kata B dengan G tu, cikgu cuba elakkan. So kita ambil langkah selamat di tengah-tengah tu. Kita insert lah banyak mana petak yang kita nak masukkan. Okay, so saya akan masukkan sehingga cukup petak untuk kelas saya 4 topas ni pada bulan 6. Dan saya akan terus ubah tarikh mengikut tarikh yang sesuai lah. Okey, saya punya tarikh dah cukup. Jadi macam biasa kena drag kotak tu ada formula. Bila kita isi kedatangan nanti ada data yang masuk lah. Dan kita ubah juga untuk bulan Julai, Ogos, September, Oktober serta Disember. Jadi jika petak bulan ni melebihi, contoh dah terlebih daripada tarikh yang cikgu ada, cikgu boleh delete je. So kita boleh buat sampai habislah bulan Disember. Bila dah siap kita Disember, kita pergi ke total. Okey, bila kat kawasan total ni sepatutnya tiada lagi yang bertaip REF tu, pagar REF. Semuanya mesti bertaip kosong sepatutnya lah. Jadi yang sinilah cikgu perlu ubah formula. Apa yang cikgu perlu buat? Cikgu klik pada bahagian atas sekali kat bulan tu, kalau Jun, bawah Jun tu cikgu klik. Cikgu boleh perhatikan ada formula, iaitu FX array formula tu. Okey.
bahagian tu yang cikgu perlu ubah. Cikgu ada nampak nombor 19. Okey. So 19 tu sebenarnya apa yang dimaksudkan nombor 19 kat situ ialah cikgu pergi pada tab Jun. Pada tab Jun ni cikgu kira dari nama ke I yang bertype Jun tu ada berapa kotak. Okey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okey, ada 9 kotak sehingga sampai ke Jun. Jadi cikgu pergi dekat total yang nombor 19 tu cikgu tukar kepada 9. Bermaksud Jun tu berada pada kotak ke-9. Sama juga dengan peratus Jun. Okey, ianya ditulis pada kotak 20. Sedangkan peratus Jun tu dia berada pada kotak yang ke-10. Jadi cikgu ubah yang 20 tadi jadi 10. Okey, selesai. Okey, dan bila dah siap Jun, cikgu sambung dengan Julai lah. Julai ni dia tulis 33. Kalau kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Okey, ubah Julai pada kotak 16. Dan peratus Julai tu pada kotak 17. So cikgu ubah seterusnya Ogos, September, Oktober, Disember. Cikgu kena check walaupun nombor dah bertukar, kemungkinan dia berada pada kotak yang salah. So pastikan cikgu double check jugalah supaya kita tak buat benda yang silap. Okey, bila siap edit yang total tadi, formula untuk total tadi, cikgu pergi pada drive, my drive untuk email cikgu lah. Okey, dekat sini kita akan edit satu lagi benda iaitu Google Form. Apa yang kita edit yang awal-awal tadi itu ialah Google Sheet. Okey, yang saya beri nama E-Hadi 4 Topaz, Google Sheet. Sekarang kita nak edit Google Form. Okey, cikgu cari copy of E-Hadi 4 account. Kenapa 4 akaun kat sini? Sebab tadi cikgu copy dari file saya yang saya tulis nama E-Hadi 4 akaun. Jadi yang E-Hadi 4 akaun ni saya nak renamekan dahulu namanya jadi E-Hadi 4 Topaz. So saya, kita takkan confuse lah nanti bila kita dah renamekan dia. So saya akan tukar menjadi E-Hadi 4 Topaz. So, bila dah siap jadi E-Hadi 4 Topaz, namanya dah bertukar. Cikgu double klik dan cikgu akan nampaklah tajuknya. Cikgu boleh tukarlah apa-apa yang cikgu nak tulis. So saya tulis kehadiran PDPR 4 Topaz. Dan dekat bahagian nama murid tu, masukkan nama murid. Cikgu pergi je dekat Google Sheet, Google Sheet tadi. Cikgu ambil nama murid cikgu, Ctrl C, dan pergi sini cikgu Ctrl V sahaja. Okey, dan terus siap kehadiran PDPR 4 Topaz untuk Google Form. So Google Form inilah yang kita akan share pada murid nanti. So pastikan bawah ni bertanda required dan bila kita tengok dekat setting sekejap, dekat bahagian general ni pastikan tidak bertick semua. Tak ada tick, tak ada satu pun yang tick. Dan bahagian presentation ni cikgu boleh ubahlah confirmation message ni, sama ada nak message apa. Macam saya letak nama anda telah direkod, terima kasih. Jadi bila murid submit nama dia, dia akan keluar confirmation message ni lah. Dan cikgu tekan preview. Okey, bila kita tekan preview, inilah yang murid akan dapat. So kita masukkan nama. Saya bagi contoh satu, saya masuk nama Amar Faris, submit. Okey, dah keluar confirmation message. Nama anda telah direkod, terima kasih. So dekat sini, dekat form responses akan keluar nama Amar Faris. Tapi memandangkan hari saya buat ni adalah 19 hari bulan 6,
Pada 1906 saya tiada kelas dengan 4 topaz. So sebab tu dia tak ada keluar data dekat sini. Sepatutnya kalau kita ada kelas dengan mereka, Google Form ada nama, dekat sini dia akan keluar nombor 1. Dekat tarikh yang kita ada keluar tu keluar nombor 1. So saya tak nak benda ni, saya akan delete terus balik lah. Saya nak kosong je. Okey, siap bahagian Google Form kita. Google Form ini yang kita perlu share dengan murid untuk murid masukkan nama. Jadi apa yang cikgu boleh buat, cikgu tekan send. Dekat situ gambar rantai tu, link itulah yang cikgu akan share. Jadi kebiasaannya saya suka customize link ni. So macam mana kita nak customize link ni, cikgu pergi ke website yang saya akan bagi juga link website tersebut nanti dekat bawah. So websitenya gg.gg dan cikgu masukkan link Google Form tu. So bila cikgu dah masukkan link Google Form, cikgu tick customize link. Okay, dan cikgu teruslah cikgu nak tulis link ni sebagai nama apa. Okay, macam saya nak letak 4D. Oh no, saya nak letak 4 Science 4P. Bermaksud Science 4 Topaz. So, lepas tu shorten URL. Jadi inilah URL yang cikgu akan share kepada murid cikgu, dan murid cikgu akan guna untuk isi Google Form. So kita cuba, saya ambil URL ni, kita buka dekat tab yang baru. Okey, bila murid klik link ini, okay, mereka akan dapat ke bahagian inilah, kehadiran PDPR 4 Topaz. So murid akan masukkan nama macam biasa yang saya tunjukkan tadi dan submit. Okey, lepas ni saya akan ajar macam mana cara nak buat data studio. Okay, saya akan berikan link data studio. Okay, link tu apa yang cikgu perlu buat, cikgu hanya make a copy untuk data studio ni. Okay, bila dah masuk data studio macam ni, cikgu pergi ke bahagian atas, cursor cikgu tu sampai ada keluar benda macam ni, dan pastikan berada dekat akaun cikgu lah. Macam saya dah berada dekat akaun saya, so cikgu ada nampak titik 3 tadi. So make a copy. Make a copy ni lah yang kita nak copy. Okay, so saya ulang lagi sekali ya. Ambil yang dot titik dot 3 tu, titik dot 3, make a copy. Okay, so copy this report. Kalau original data source tu, cikgu akan nampak yang asal, yang sebelum ni, dan kita kena masukkan new data source. So kita klik dekat select a data source. So pergi pada create new data source dan akan masuk kepada Google Sheets. Okay, so dekat all item tu cikgu tukar kepada owned by me. So kita boleh nampak apa yang cikgu dah buat. So tadi spreadsheet saya buat nama IHD 4 Topaz. So saya klik IHD 4 Topaz dan akan nampak lah apa yang ada dalam spreadsheet IHD 4 Topaz ni. So IHD 4 Topaz, worksheet dia form responses, dan cikgu klik connect. Add to report. Okey, seterusnya cikgu buat untuk bulan Jun sampailah semualah apa yang ada dekat ni cikgu buat. Apa yang ada dekat original data source, bila dekat new data source tu cikgu ambil benda yang sama je. Kalau IHD 4 account Jun, okey, new data source cikgu ambil Jun. Kalau IHD 4 account Julai, new data source pun cikgu ambil IHD 4 Topaz Julai. Cikgu buat sampai siaplah. Sampai ke total, ambil IHD Google Sheets, and then pergi ke owned by me, IHD 4 Topaz total, connect dan add to report. Okay,
bila dah siap macam ni, dah copy semua yang cikgu perlu copy, just klik copy report. So dia akan keluar tab baru. Okay, tab yang atas tu bertulis copy of EHD 4 account. Jadi cikgu tukar copy of EHD 4 account tu, cikgu tukarlah nama kelas cikgu. Saya tukar EHD 4 tu pas. Okay, so apa yang bertulis dekat canvas ni, nama sekolah, kehadiran PDPR tu, semua tu kita boleh ubah. Okay, macam saya akan tukar kehadiran PDPR 4 topaz, subjek sains. Dah tersilap kat situ, saya letak Z, sains jadinya. Okey, dah siap untuk bahagian muka depan. Ini muka depan. So dekat yang no data tu, nanti bila murid dah masukkan data, dia akan ada keluarlah nama dia. So kalau cikgu nak ubah style dekat kawasan ni pun boleh, cikgu boleh cuba je, try and error. Okey, seterusnya kita pergi ke muka surat kedua, iaitu bulan Jun. Okey, dekat bulan Jun ni kalau cikgu perasan, dekat sinilah yang kita kena ubah. Okey, ada tarikh. Okey, ada tarikh ni, tarikh ni yang kita kena susun semula, sebab dekat situ cikgu nampak tarikhnya dah lain. 16/6, 16/6 ada dua kali. Okay. Dan bahagian nama ni saya susun ikut alfabet. Katakanlah kalau Google Data Studio cikgu dia keluar tak ikut nama. Okay, apa yang cikgu boleh buat? So bila dia tak keluar, tak ikut susunan, tak ikut alfabet, cikgu pergi pada secondary sort, cikgu check kat situ ada kosong macam ni ke ataupun macam mana. Okay, macam saya, bila kita pergi kat secondary sort, nama memang dah tak ikut susunan. So cikgu add sort tu, cikgu ambil nama murid dan cikgu boleh set sama ada nak ascending ataupun descending, menurun atau menaik. So saya akan susun ikut alphabet lah, dari A sampai ke Z. Bila dah siap, okay, kita tengok pula dekat bahagian dimension. Okay, dimension ni, tarikh ni kita kena ubah. Jadi tarikh tu kita akan buang semua, buang semua tarikh kecuali nama murid. Nama murid jangan buang. So kita akan buang semua tarikh dan add tarikh yang sepatutnya berada pada bulan 6. Okey, saya akan add semua tarikh. Bila tarikh, jangan lupa add yang keseluruhan, iaitu Jun dan juga peratus Jun. Jangan lupa masukkan ya. Bila dah masukkan peratus Jun, okey, cikgu nampak dia punya petak tu, ruangan tu tak seragam. Jadi macam mana kita nak seragam? Kita klik kanan dekat mouse. Okey, kita fit the data. Okey, resize column, fit data. So dia akan fix lah ikut size. Jadi tapi kalau kata cikgu nak buat manual pun boleh, cikgu cuma drag je. Klik dekat dot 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 tu, cikgu drag ikut size yang cikgu rasa sedap mata memandang lah. Okey. Dan kalau cikgu perhatikan, canvas size ni besar. So kita boleh ubah. Macam mana kita nak ubah? Kita klik dekat luar canvas size tu. Cikgu pergi kat bahagian layout. Cikgu akan jumpa bahagian canvas size. Okey, height dia tu cikgu ubah. Dan saya nak ubah 1400. Dan cikgu cuba klik bahagian dekat dalam tu, nama tu dia punya tapak dah besar. So kita pendekkan sedikit supaya tidak terlalu besar. Okey, siap. So cikgu boleh buat lah sampai Julai, Ogos, September, Oktober, November dan juga Disember. Okey, serta total jika cikgu nak ubah. Julai ni sebenarnya banyak bilangan hari dia. Jadi katakanlah untuk Julai ni cikgu nak buat dua page. Okey, ni baru satu page dah penuh. Jadi dah sampai 16 hari bulan, sedangkan belum habis untuk bulan Julai. So saya ada baki lagi bilangan hari. So apa kita boleh buat? Kita hanya duplicate bulan Julai punya tapak. Okey, duplicate. So cikgu, dia akan duplicate. Cikgu scroll bawah sekali, cikgu akan jumpa copy of Julai. So copy of Julai ni cikgu angkatlah, letak ke bahagian dekat dengan Julai.
So cikgu akan rename, cikgu rename dia, klik dekat petak tu, cikgu rename. Tulislah nak tulis Julai 2 ke Julai A ke. Saya tulis Julai 2. Bermaksud untuk bulan Julai yang seterusnya. Okey, yang tapak yang pertama Julai sampai 16 bulan Julai je. So tapak yang kedua ni saya akan masukkan tarikh selebihnya, iaitu sampai habis bulan Julai lah. Okey, bila dah siap, resize kolom fix to data macam biasa. Okey, habis bulan Julai, teruskan sampai semua total 2 sampai siap lah. Sekarang ni cikgu nampak table ni semua berwarna merah. Okey, sebenarnya table ni cikgu boleh ubah dia punya warna tu. Okey, cikgu pergi dekat style. Bahagian style tu conditional formatting. So ada 4 rules applied. So cikgu tekan pencil tu. Ini ialah rules yang adalah. So single color or value greater than or equal to 1 akan jadi warna kuning. Okay, yang kedua tu single color or value equal to 0 jadi warna merah. Sebab tu dia semua jadi warna merah sebab semua kosong. Okey, dan kat situ saya dah edit juga yang ketiga tu single color peratus jun greater than or equal to 10. So nanti kalau peratus jun tu, okey, peratus jun ni bila dia dah sama dengan 10 atau lebih besar pada 10, petak tu akan bertukar warna biru. Ataupun yang keempat, kalau peratus jun greater than or equal to 50, petak tu akan bertukar jadi warna hijau. Okey, so saya tunjuk untuk bulan Julai macam mana cara kita nak buat. So pergi pada bulan Julai, klik pada table tu. Okey, bila dah klik pada table tu, kita pergi pada style dan klik conditional formatting for rules applied. So ini dia punya rules yang asal. So rules ni kita boleh delete. So saya akan delete rules nombor 3 dan rules nombor 4. Okay, so saya add rules baru, di mana rules saya yang baru kolom peratus Julai saya nak greater than or equal to 10. Okay, dan color and style. Pada bahagian color and style ni kita boleh ubahlah, sama ada kita nak ubah warna atau ubah background. Dan saya nak kolom bukan entire row, saya nak peratus row, peratus Julai sahaja warna berubah. So pada bahagian peratus Julai, bila greater than or equal to 10, dia akan berubah warna jadi warna biru. Okey, lepas tu tekan save. Tambahlah rule baru pula, iaitu rule yang ketiga, add another rule. Okey, dan format rule peratus Julai, condition dia greater than equal to 50. So saya nak bukan entire rule, saya nak hanya peratus Julai. So backgroundnya akan bertukar jadi warna hijau. Jadi bila kehadiran murid peratusnya lebih besar atau sama dengan 50, dia akan bertukar jadi warna hijau. Jadi yang ini cikgu boleh ubah mengikut selera cikgu lah. Jadi kalau cikgu ada nak ubah apa-apa, hanya klik pada style dan ubah bahagian yang cikgu rasa cikgu nak ubah. Bila dah siap semua cikgu edit, cikgu boleh tekan view. Okey, ini adalah paparan yang murid cikgu akan nampak. Dia klik pada link yang kita akan kongsikan dengan mereka. Okey, pada saya muka surat 1 hingga 11 ni agak banyak. Jadi kita boleh edit supaya bilangan muka surat ni kita limitkan kepada murid. Dia boleh nak tunjuk muka surat mana. Macam kalau kita nak dia murid hanya boleh lihat muka surat pada bulan Jun sahaja, boleh. Ataupun nak murid dapat lihat muka surat muka utama je pun boleh. Jadi macam mana cara kita nak edit muka surat ni? Kita pergi pada edit semula and then klik pada bahagian page tu. Okay, muka utama bulan Jun, total dan total 2 kita akan
kita set murid dapat view. Jadi dari bulan Julai hingga Disember kita set murid tak dapat view. Jadi macam mana cara kita nak set? Kita klik poin 3 dan hide page in view. Klik hide page in view tu. Okey, kita buat yang lain juga, hide page in view. Bila dah siap edit semua, kita tekan view dan cikgu dapati murid hanya dapat lihat 4 muka surat, iaitu muka utama, June, total dan total 2. Okey, sekarang kita nak share link data studio ni kepada murid kita. Okey, kita hanya klik pada share yang ada gambar orang dan simbol tambah. Okey, pada bahagian share ni, cikgu pergi pada manage access dan dekat situ ditulis link sharing off. Jadi yang tu cikgu kena tukar kepada everyone on the internet can find and view. Lepas tu save dahulu. Cikgu perlu save dahulu, barulah cikgu boleh share link tersebut kepada murid cikgu. Okey, bila kita dah save, kalau cikgu dapat cikgu perasan link ni sangat panjang, jadi kita buat customize URL macam biasa. Kita guna URL shortener yang saya tunjukkan, iaitu gg.gg. So kita customize link. Okay, saya buat nama 4D Science, maksudnya 4 Topaz Science, dan shorten URL. So URL yang kita dah customize ni kita boleh share pada murid kita. Jadi bila murid kita buka URL ni, mereka akan dapat lihat data studio yang kita dah buat tadi. Okey, dan bila murid masukkan nama, kadang-kadang murid akan cakap data studio tu tak, dalam data studio tu tak ada nama dia. Okay, jadi cikgu boleh ingatkan kepada murid bahawa data studio ni akan auto refresh selama 15 minit. Jadi kalau kata nama belum masuk, boleh maklumkan pada murid, boleh tengok semula selepas 30 minit. Jadi nama akan ada lah. Okey, saja untuk hari ini. Nanti saya akan share juga link YouTube guru yang saya selalu rujuk untuk saya tengok macam mana cara nak buat data studio ni. Okey, cikgu tersebut memang pada saya mahir berkenaan data studio ni. Jadi kalau cikgu berminat untuk buat data yang lebih wow, cikgu boleh rujuk YouTube cikgu berkenaan. Okey, terima kasih. Bye.